can't say much about. Kami dari Pakatan Rakyat akan mobilize untuk memberi sokongan kepada jawatankuasa himpunan Mei 1 yang merupakan satu himpunan untuk highlightkan isu-isu kenaikan harga barang, isu-isu beban kos sara hidup yang makin meningkat. Dan utamanya, khususnya juga dengan GST. Sememangnya pihak kerajaan sendiri pun telah pun mengaku pelaksanaan sistem cukai ini akan menyebabkan kenaikan kos sara hidup, di mana kerajaan sendiri telah pun berjanji pada tahun depan mereka akan menambahkan bantuan rakyat satu Malaysia BRIM daripada RM650 sehingga RM950. Jadi ini bermaksud kerajaan sendiri telah pun tahu sistem cukai ini akan membebankan rakyat, tetapi mereka masih nak teruskan sistem percukaian ini di mana ia akan terus menyengsarakan rakyat di seluruh Malaysia. Memang berita himpunan 1 Mei ini agak tenggelam sedikit kerana peristiwa Dato' Sri Anwar, Raya Kajang, diikuti dengan kehilangan MH370 dan kematian Karpal Singh 4 hari yang lalu, dan kita jangka seluruh Malaysia akan ada yang berlaku ini seperti himpunan-himpunan yang lain, dia akan berlangsung dalam keadaan aman dan tenteram. Mereka jemput kita untuk berbincang supaya perjalanan perhimpunan ini boleh diteruskan dengan baik. Ada beberapa cadangan dari pihak polis. Mereka bagi sedikit nasihat tentang pandangan mereka. Kami akan bincang di antara kami. Kalau yang boleh adjust, kita akan cuba adjust. They have also advised that they don't want marches around the town, and so that it would not cause the whole Kuala Lumpur to face traffic jam, etc., etc. They will not allow permission. DBKL will not give permission to use Dataran Merdeka. Are there any other? We have to discuss. Before we discuss and we will. Because our organizers, they are a group or committee, and we have to consult. And once we have details about how we're going to adjust, and we will announce to the press.